So ini adalah racing air filter ya, yang bersaiz 48, 42 dan 36. Okey, kalau tuan-tuan perasan, saya pernah buat satu review berkaitan tentang intake ini sebenarnya. Okey, sebenarnya dia boleh dimasukkan kepada pelbagai jenis carburetor, termasuklah wave 125 big slide. Okey, walaupun model big slide contoh saiz 24mm. Okey, contoh kalau tuan-tuan pakai wave 125 big slide saiz 24mm, tuan-tuan boleh pakai getah yang bersaiz 42mm. Kan tuan-tuan boleh nampak dekat situ dia tulis 48, 42 dan 36mm. So sebenarnya filter ini didatangkan 3 layer getah di belakang. So maksudnya kalau nak pakai carburetor untuk bibir yang bersaiz 36, pakailah ketiga-tiga lapisan layer getah yang diberikan. Kalau nak pakai 42, pakai 2 layer getah yang paling besar sekali. Kalau nak pakai yang 48, pakailah getah yang paling besar sekali dekat luar tu. So maksudnya dia boleh pakai kepada pelbagai jenis carburetor. So maksudnya sekali beli boleh pakai kat banyak carburetor. Cantik diberikan sekali dengan dia punya kita panggil sebagai diberikan sekali lock untuk kita nak ikat getah dengan bibir carburetor dengan lebih ketat supaya tidak ada longgar dan boleh jatuh. So yang kita ada dekat sini pula adalah CDI Espada Kriss untuk model 6 pin. Tak kisahlah tuan-tuan dan puan pakai Kriss apa pun, kecuali Kriss yang berenjinkan EX5 seperti Kriss 100, CT100, MR1 ni dia menggunakan enjin EX5 tau. So enjin EX5 tak boleh pakai. So kepada yang mana-mana Kriss yang memakai enjin 110cc atau 120cc, bersertakan CDI 6 pin, tuan-tuan pun boleh pakai CDI Espada ini. Kalau tuan-tuan pun pakai model 8 pin, pakailah model 8 pin. Jangan tersilap beli, check dulu baru beli bosku. CDI Kriss ni ada 6 pin, dia ada 8 pin, dan untuk enjin EX5 pula dia 5 pin satu soket. So kita kena tengoklah. Tengok dekat geran, confirm dekat geran dulu berapa ratus cc, 110cc dah confirm. Tengok pula CDI ada berapa pin dan baru buat order. Jangan tersilap buat order, kerana itu akan menyusahkan seller pula nanti nak kena return dan juga nak hantar pula, dan itu hanya membuang masa kita sahaja. Baik. So yang kita ada dekat sini adalah blok Kriss 57mm berserta gasket Apple lah. So sebenarnya ini adalah material alloy, dan tuan-tuan boleh nampak dekat situ. Selalunya blok cozy original, dan memang diedarkan oleh Mototan. Blok cozy original memang diedarkan oleh Mototan. Yang didatangkan satu set semua. Blok material alloy untuk Kriss 110. Beserta dengan piston jenis yang dah siap dengan pocket valve, beserta dengan piston pin dan juga piston clip dan juga piston ring lah. So maksudnya semua satu set. So kalau beli terus pasang sahaja, bukan blok kosong, memang datang satu set. Dan blok cozy ni sudah lama sebenarnya dekat dalam market, dan sekarang dah menjadi trusted dah pun dengan material alloy yang cantik, dan banyak buyer yang memberikan komen positif lah berkaitan tentang blok cozy ini. So tak ada masalah tuan-tuan dan puan, yang mana ada Kriss 110 nak pasang blok cozy, terus sahaja dengan tuan-tuan dan puan punya pilihan. Kerana cozy bukanlah salah satu brand yang tidak boleh digunakan, malah ia salah satu brand yang sudah digunakan lama, kerana brandnya pun sudah lama. Dan saya pun sudah lama menjual blok brand cozy untuk Kriss 110. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Dan kita boleh tengok dekat sini satu kotak yang agak besar. Sebenarnya ini adalah racing hand clutch set, ataupun kita panggil sebagai clutch tangan untuk Kriss 110. Boleh tengok dekat situ for Modenas Kriss, ataupun mana-mana jenis Kriss yang bersisi 110, 115 atau 120cc. So Kriss 110cc daripada Kriss One, Kriss 110, Kriss Star, dan Kriss 120cc adalah Kriss 2, Kriss 120cc, dan Kriss CT110 dan CT115 lah. So basically semua model yang telah saya sebutkan ni boleh pakai hand clutch set ini, dan hand clutch ini tidak boleh dimasukkan kepada mana-mana Kriss yang bernadikan berenjin EX5 seperti Kriss 100, MR1 dan CT100.
So ini hanya untuk 110, 115 dan 120cc sahaja. So jangan tersilap pilih. Okey, dan untuk Kriss yang bernadi kat EX5, jangan rasa takut, jangan rasa bimbang kerana anda boleh pakai hand class set EX5 untuk motosikal Kriss yang bernadikan enjin EX5 anda. Okey, so rasa lega kan? Okey, so kita ada macam-macam. Untuk EX5, untuk Wave 125, untuk Future 125, untuk Legenda 110, okey, dan untuk Wave 110 kita ada hand class set. Okey. Dan kita ada dekat sini, ini adalah camshaft racing beserta dengan spring valve untuk Legenda 110. Di antara brand cam yang agak famous dekat saya lah. Dan di antara orang yang jual cam, okey, Legenda brand Forest One adalah saya. Okey, kalau search dekat dalam Shopee, okey, sebenarnya tak banyak seller yang jual dan tak banyak seller yang sebenarnya ambil tahu tentang camshaft inilah. Sebenarnya camshaft ini bagus. Okey, kerana kita dapat komen-komen positif juga daripada customer kita. High cam. Okey. Kita tengok dia punya lifting cam, degree cam cantik. Okey, kalau kita nak buat untuk top speed beserta dengan spring valve dia, memang sangat bagus gandingan ini. Okey. Untuk spek 55 hingga 60 tak menjadi masalah untuk cam ini lah. Okey, so kita tengok dekat sini. Okey, abaikan satu cam Espada dash 2 yang berada di penjuru kanan tu. Okey, kalau tuan-tuan pun boleh tengok dekat sini, ini adalah satu set racing custom yang telah diorder oleh salah satu customer kita yang direct dengan kita lah. So basically customer yang direct dengan kita, kita akan buat okey spek macam mana yang tuan-tuan dan puan ataupun sesiapa customer kita yang nak lah. So ini basically set racing yang based on set racing yang memang kita dah ada katalog lah untuk EX5 Dream. Tapi dia nak custom sikit, dia tukar blend block, okay, dia upkan size head, dia tambahkan bearing set dan gear set, dan dia tak ambil carburetor lah dekat dalam set ni. Okay, so basically apa yang tuan-tuan puan tengok dekat sini, ini adalah set racing Dream. Okay, 53mm beserta dengan head API size 2428. Okay, so kalau apa yang kita tengok dekat sini, kita tengok dulu. Okay, Dream Racing 2428 head ni, okey, tulisan 2428 ada berada di atas kotak, okey, tapi tak apalah. Okey, dan ini adalah blok 53mm brand Espada untuk EX5 Dream ataupun Wave 100. Baik, so kalau kita tengok dekat sini, barang apa yang ada dekat set kali ini adalah sudah semestinya dua benda ini, block racing beserta dengan head racing. Head racing saiz 2428 dan block racing 53mm. Mesti tuan-tuan terkejut kenapa customer ni order macam ni. Sebenarnya customer ini dia mempunyai pemain dia tersendirilah, okey. Saya rasa dia ada pemain dia tersendiri dan pemain dia memang nak pasang spek yang macam ni. Okey, tak salah, walaupun agak besar tapi tak salah kalau ada pemain yang boleh setting, no problem. Dan dia telah pun request untuk low cam untuk head ni, dan kita memang sudah berikan low cam lah dekat dalam set ni. So apa yang ada lagi adalah satu bearing set, okey, Ashoka SKF C3, okey, SKF C3 stainless steel. Okey, yang mana dia memang low vibration, less friction dan premium material. Okey, abaikan tulisan SC135 dekat situ sebab kotak dia memang SC135 tapi dekat dalam EX5 Dream. Jangan risau bosku-bosku sekalian. Okey, okey, sebab kotak EX5 Dream dah agak nampak okey kemek sana sini. Okey, tapi kita tengok condition dalam bearing no problem. So kita gantikan dengan kotak yang cantik sikit lah. Okey, cuma jangan risau, dia tulis ASSY tapi dalam sebenarnya EX5. Okey, dan ini adalah clutch plate 3-in-1 daripada Racing B beserta dengan spring color pink. Okey, pink dengan color hitam sebenarnya sama sahaja So jangan confuse tuan-tuan dan puan. Okey, spring tak ada makna maksud spring ni lagi keras ke apa ke, tak ada. Sama sahaja. Okey, dan clutch plate, okey, dan juga gasket lah. Satu set. Okey, gear racing EX5 Dream 216 327 423. Okey, ini adalah gear set yang dia nak untuk setting set racing ni. Dan camshaft, okey, camshaft, okey, lepas tu timing chain, okey, coil daripada Rapido, gasket top CDI Espada adjustable, dan juga spring valve racing OKO material of Japan. Okey, so terima kasih kepada customer ni. Okey, so kita akan send dalam masa terdekat lah.